Hai guys, jangan lupa subscribe dan on lonceng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Hari ni kita nak bawa hero kita jalan-jalan selepas sambut bukti kemarin, kan? Say hi bang, GoPro ready. Hi, tu nampak abang. Hi. Okay guys, ni anak saya. Ni kereta kita akan naik, kereta Wira je. Wira. Ha, tu dia. Ha, tengok gerak-geraknya. Macam ketek. Okay guys, hari ni saya akan ajar korang macam mana cara memandu yang betul. Okay, jom. Jom abang. Wow, jadi rimau pula. Oh, macam-macam lah anak saya ni. Okay, abang naik ke belakang. Okay guys, jadi selepas korang naik atas kereta, pastikan korang tutup pintu dulu. Ha, jadi selepas korang tutup pintu, korang kena pakai pakai apa ni panggil bi? Seat belt. Ha. Jadi yang ni penting sekali tau. Ha, jadi selepas korang pakai seat belt, ha, kena pakai seat belt. Jadi korang pegang steering dekat sini sebelah dan dekat sini sebelah. Ha. Jadi ha, macam ni. Okay guys, jadi selepas daripada tu korang perih dulu sekali minyak. Ha, nampak bunyi. Ha, okay, lepas tu tengok cermin sisi kanan dekat sana, dekat sini. Ha, sebelah kiri. Jadi selepas tu korang tekan brake. Ha, tekan brake dekat kaki sebab ni saya bawa auto. Ha, tekan brake. Jadi selepas tekan brake, korang turunkan handbrake. Ha, tapi lagi molek, korang tekan brake. Selepas korang tekan brake, korang masuk gear dulu ke R untuk undur. Lepas tu baru turunkan handbrake. Okay guys, jadi kita undur. Ha, undur, tengok cermin sisi kiri, sisi kanan, biar apa orang panggil, biar selamat lah untuk kita memandu. Ha, jadi selepas daripada tu, kita break lagi, kita masuk gear D. Ha, lepas tu kita pun tekan minyak, pusing-pusing steering ke mana kita nak pusing. Ha, senang sangat untuk kita belajar bawa kereta. Oh wow. Jadi boleh tengok ke hadapan macam mana perjalanan kereta. Ha, kat sini ada abang. Kalau lalu abang macam ni, kita angkat tangan. Ha, sebab kalau sesama, kalau kita duduk dekat sini, kita angkat tangan, dia orang akan tekan tangan. Ha. Okay guys, jadi selepas tu nak corner kiri, kita kena buka signal. Ha, macam ni, nampak nyala tu kan. Ha, signal ke kiri. Ha, kita pun ke kiri, tengok kiri kanan tak ada kereta, kita pun pergi. Ha, lepas tu kita tekan je minyak. Ha, tekan je minyak sampai ke mana kita nak pergi. Ha, nampak kelajuan dia. Ha, berhenti mesti minyak. Ha, sebenarnya patah dulu. Ha, okey. Macam cabang 3. Orang kata ada cabang 3. Jadi kita kena break. Ada sign bawa dekat sana berhenti. Lepas tu kita nak isi minyak dulu. Kita buka signal ke kiri. Kita tengok kiri kanan. Tak ada kereta, baru kita jalan. Ni jalan raya. Kepada yang pemula-pemula bawa kereta tu, mungkin boleh ikut cara saya ajar ni. Mana tahu boleh
cara memandu yang selamat. Ha, maksudnya selamat, cermat, itu sahaja boleh saya tunjuk ajar hari ini. Kalau apa, jangan lupa subscribe, like dan share. Kalau perlu komen, komen sikit. Itu sahaja pengalaman saya bawa kereta lah. Okay guys, itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.